Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK menghantar 24,000 kampit beras ke Selangor, Wilayah Pesekutuan dan Pahang dalam konvoi misi bantuan banjir. Majlis pelancaran pelepasan konvoi disempurnakan Raja Muda Kedah, Tengku Sarafudin, Badlishah, Aminul, Karim, Sultan Sallehuddin di pekarangan Stadium Darul Aman. Saya rasa kita semua rakyat Malaysia kalau ada apa-apa bencana kita patut tolong saling bantu membantulah apa satu sama yang lain, tak kira di negeri manalah. Ya, kita tak kira negeri, tak kira agama, tak kira bangsa. Kita ni semua rakyat Malaysia. Tengku Sarafudin juga mengingatkan orang ramai peka dengan keadaan cuaca tidak menentu ketika ini dan mendengar nasihat pihak berkuasa jika diarahkan berpindah ke pusat pemindahan sementara demi keselamatan diri dan keluarga. Dalam hal itu, Ketua Pegawai Eksekutif LZNK, Datuk Syed Zakaria Uthman berkata, konvoi misi bantuan banjir yang membawa muatan beras bernilai RM284,000 ini bergerak dengan 4 trailer. 2 trailer bergerak ke Selangor, 1 trailer ke Wilayah Persekutuan dan 1 lagi ke Pahang. 12,000 kampit dihantar ke Selangor, manakala masing-masing 6,000 kampit beras dihantar ke Wilayah Persekutuan dan Pahang.